Toyota Gazoo Racing Vios Challenge semakin panas. Sudah masuk ke musim ketiga siri popular One Make Series ini sudah masuk ke musim ketiga dan ianya akan bermula pada bulan September. Dan tahun ini mereka telah memulakan dengan 4 elemen, iaitu elemen yang pertama ialah Toyota Gazoo Racing Vios Challenge itu sendiri, di mana ia akan dilangsungkan dengan 4 pusingan. Dan kemudian mereka juga ada satu e-challenge ataupun e-racing yang dipanggil Velocity, mana anda boleh mengambil bahagian dalam virtual racing. Ini cukup popular tahun lepas, ramai orang datang ambil bahagian dan e-racing semakin popular, ataupun e-game ni keseluruhannya semakin popular. Dan Toyota telah menawarkan ataupun telah membuat keputusan untuk menganjurkan sekali lagi Velocity e-racing challenge. Dan ketiga, ini yang menarik ni, Toyota sudah pun mula memikirkan bagaimana untuk menjual produk-produk daripada Gazoo Racing, iaitu mereka telah menghasilkan Gazoo Racing Outlet. Okey, senarai outlet tu belum diumumkan dan katanya ada mungkin 5-6 outlet di seluruh Malaysia yang akan menawarkan produk-produk Gazoo Racing. Jadi apakah produk Gazoo Racing? Yang pertama sekali ialah Toyota Supra. Itu akan menjadi produk Gazoo Racing yang pertama. Jadi hanya outlet-outlet terpilih ini sahaja yang akan menawarkan Toyota Supra 3.0 inline 6 ini. Dan selain daripada itu akan ada juga lain-lain produk Gazoo Racing. Ini masih lagi rahsia lagi, belum lagi diumumkan, tapi kita diberitahu bahawa akan ada lagi beberapa lain produk lain Gazoo Racing. Jadi tahun ini kita nampak Toyota telah membuat satu pembaharuan dari segi dia punya penjualan dengan memperkenalkan Gazoo Racing Outlet ini. Jadi Gazoo Racing Outlet ini saya dah tak sabar nak tunggu, nak tengok apakah konsep yang akan mereka gunakan untuk outlet itu sendiri dan juga untuk produk-produk. Ini kira satu yang cukup menarik dan tak sabar nak tengok. Seperti yang kita boleh lihat di sini, Toyota Gazoo Racing ini ialah usaha-usaha sukan permotoran Toyota yang melibatkan pelbagai-pelbagai disiplin, termasuklah ini Dakar Racing, Endurance Racing di Padang Pasir, dan di mana Toyota Hilux telah beraksi agak cemerlang dengan memenangi kelasnya. Dan kita lihat juga mereka juga mengambil bahagian dalam beberapa lagi aksi-aksi lain seperti rally dan juga pelbagai lagi aktiviti motorsports. Mereka juga memasuki circuit racing dan di Malaysia mereka menawarkan Gazoo Racing Vios Challenge, sebenarnya it's a one make series untuk Toyota Vios mereka. Kita lihat Toyota Gazoo Racing juga mempelopori pelbagai teknologi baru untuk perlumbaan dunia motorsports. Kini ialah kereta hybrid mereka yang menggunakan kuasa enjin internal combustion dan juga bateri. Dan kereta-kereta racing hybrid ni sudah semula makin menjadi popular kerana ia membantu untuk menambahkan kuasa sambil menjimatkan bahan api, terutamanya untuk kereta-kereta racing endurance dan juga kereta-kereta racing jarak jauh lah. Tapi dalam Formula 1 juga ada juga elemen-elemen hybrid seperti kinetic energy recovery system, dan ianya sekarang telah mula menjadi satu teknologi kelebihan yang digunakan oleh pelumba-pelumba dan pasukan-pasukan lumba untuk mencapai satu kelebihan di atas pesaing-pesaing mereka. Jadi di sini kita lihat barisan pelumba-pelumba selebriti yang akan mengambil bahagian tahun ini. Jadi pelumba-pelumba selebriti ini menjadi satu daya tarikan yang cukup kuat kepada Gazoo Racing Toyota Vios Challenge ni, kerana mereka membawa drama dan juga keseronokan untuk peminat-peminat yang bukan datang semata-mata untuk motorsports. Okay, pelumba pertama yang kini semakin popular ialah Jananik, diikuti oleh Shafiq Kyle, kemudian Nabila Razali, seterusnya Nabil Ahmad, ini ialah Ain Edrus, lakon popular Kai Bahar, Wani Hasrita, Sean Lee, Diana Daniel, dan Syukri Haya. Alang-alang kita dah sampai, kita tengok dalam kereta Vios Racing ni. Kita tengok kereta ni memang telah disediakan oleh tim profesional sebagai kereta racing, lengkap dengan segala ciri keselamatan termasuklah FIA standard roll cage, dan juga ada all the safety foam so that kita lebih selamat ketika memandu.
Dan kita tengok ni datang dengan racing seat dan semua kelengkapan seperti steering dan apa-apa lain telah disediakan untuk menjadikan kereta ni lebih sempurna untuk racing. Kita tengok lantai kapet pun dah tak ada dan kerusi ni memang bolted on directly to the frames dan telah diukur untuk ini ialah untuk Akio Takayama, Big Boss Toyota. Dan kalaulah kita diberi peluang kan untuk memandu kereta ni kan, boleh kita buat review sikit tengok depan ni dia punya digital rev counter dengan speedometer rasanya dengan apa-apa lagi. Dan di situ kita lihat dia punya electrical shut off dengan fire extinguisher. So this is a proper racing car, bukan main tepek-tepek aja, done properly. Tengok. Tapi masih lagi ada Vios punya lighted kick plate ni. Anyway, it's a nice racing car. It's not gila babi punya power, tapi telah disediakan supaya it's a proper racing car dengan adjustable punya komponen, termasuklah adjustable suspension untuk menjadikan kereta ni boleh dilaraskan mengikut keperluan pemandu. Jadi Toyota Gazoo Racing Vios Challenge musim ketiga tahun ini akan dilancarkan pusingan pertamanya di Kuala Terengganu iaitu di bulan September, kemudian diikuti oleh pusingan kedua di Central Region, kita tak tahu lagi di mana. Itu akan berlaku pada bulan November dan pada bulan Februari di bahagian selatan iaitu tak mungkin di Johor Bahru. Dan yang terakhir sekali pusingan keempat, dia akan kembali ke Sepang International Circuit. Jadi tahun ini akan menunjukkan satu perbezaan sedikit di mana kita akan mungkin ada satu litar baru di Central Region. Kita tak pasti lagi di mana, mungkin di Sungai Besi, dekat runway. So, very interesting. Jangan lupa saksikan 4 pusingan September, November, Februari dan akhir sekali bulan April. Okey, akhir sekali jangan lupa untuk like dan subscribe kepada channel kami dan juga tekan butang bell dan kongsikan semua video-video kita dengan kawan-kawan supaya kita boleh ramai-ramai dapat menonton. Mana boleh siap, ada yang berhemat. Jumpa lagi.